Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dalam update PRU13. Anda bersama saya, Fazlah Husin. Mantan Menteri Besar Perlis yang juga calon Barisan Nasional Parlimen Arau, Datuk Seri Shahidan Kassim, mengkritik Menteri Besar Datuk Seri Mat Isah atas kegagalan beliau selaku pengarah kempen Barisan Nasional Perlis. Kenyataan Shahidan di Petik Akhbar The Star sebagai berkata, Mat Isah telah gagal menyelesaikan banyak masalah dalaman UMNO Perlis yang menyebabkan pengurusan kempen yang lemah di ketiga-tiga bahagian di Padang Besar, Kangar dan Arau. Beliau juga mendakwa punca berlakunya kempen secara berasingan dan berkecamuk akibat tiadanya koordinasi antara ketiga-tiga bahagian tersebut. Shahidan juga mendakwa Mat Isah hanya memfokuskan kempen untuk membantu calon baru di Dun Bintong iaitu Ketua Wanita UMNO Perlis, Rela Ahmad. Shahidan, selaku Ketua UMNO bahagian Arau berkata, beliau mencuba sedaya upaya untuk menutup segala kelemahan Mat Isah dengan mengambil inisiatif memanggil mesyuarat antara ahli-ahli UMNO bahagian dan komponen Barisan Nasional. Semua calon parlimen dan Dun Pakatan Rakyat Pulau Pinang semalam berikrar sekiranya menerima mandat daripada rakyat negeri ini pada 5 Mei, mereka akan memartabatkan Perlembagaan Persekutuan dan Negeri sebagai undang-undang tertinggi dan mempertahankan demokrasi. Mereka juga berjanji menghormati kedudukan agama Islam sebagai agama rasmi Malaysia dan memastikan kebebasan agama lain seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Ikrar itu dibuat dalam satu majlis yang dibuat semalam. Selain itu juga, mereka berjanji untuk mematuhi tahap tertinggi integriti dalam melaksanakan tugas dan menegakkan kepercayaan dan diamanahkan oleh rakyat, memperkukuhkan pentadbiran yang cekap, accountability yang telus dalam setiap peringkat kerajaan, mewakili dan menyuarakan hasrat dan harapan rakyat di peringkat Dewan Undangan Negeri dan Parlimen, menubuhkan pusat-pusat perkhidmatan untuk membantu setiap penduduk dan kawasan Dun dan Parlimen serta memperjuangkan keadilan dan kesaksamaan tanpa mengira bangsa, agama, kepercayaan, jantina ataupun pangkat. Sekian sahaja dari update PRU13 dan kami akan bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.